ke, you ni lain tau daripada lelaki yang I pernah jumpa selama ni. Bi, kau pergi mana semalam? Keluarlah sekejap, driving lah. Ada orang curi duit tau dekat cash register. Cik Rozan nak saya report polis tak? Itulah, saya pun tak tahu apa nak buat. Macam mana awak? Apa kata doktor? Siri Baharu, baru nak up. Rabu, 9:30 malam di Suria. Lebih banyak episod yang tersedia di Toggle.